Okay, assalamualaikum semua. Kembali di kitchen ni aku. So, kalau tengok video aku sebelum ni, aku ada cakap yang aku nak tukar AutoShoe dengan AutoShoe Housing. So, ni AutoShoe lama aku. So, ni yang baru ni aku dah beli lah. Dan dia sebenarnya benda ni aku dah pasang lah. Ni aku buka balik ya, sebab aku nak tukar ada barang yang patah. Clutch pressure plate ni, aku punya pressure plate ni patah. So, ni aku beli lain. So, saya aku nak tukar yang ni. So, alam-alam tu aku nak cerita sekali lah dengan benda ni. So, yang ni yang original motor, yang asal motor, yang baru ni aku dah pasang. So, yang ni AutoShoe brand Tobaki. So, aku dah pakai dah. Dalam masa sebulan aku pakai tu, motor jadi tak sedap lah bila aku pakai AutoShoe Tobaki ni. Kalau aku buka balik, aku pasang balik yang original balik, okey. So, bila aku parti balik, dia ada beza sikit lah yang Tobaki dengan yang original. Kalau tengok yang Tobaki ni, dia tak apa nak kembang dia punya ni, dia punya plate. AutoShoe ni tak kembang sangat. Kalau yang ori motor ni dia kembang lagi. Tu mungkin sebab motor dia tak sedap lah bila pakai saya. So aku pakai yang lama balik lah. Oh, okay, sebelum korang pasang clutch tu, ni benda yang korang kena pasang dulu lah. Yang ni satu ada washer ni, lock washer ni dia ni. Okay, ni masuk kat sini. Tu kan ada washer crown macam ni. Ni kena masuk kat celah dia. Yang washer tadi tu kita pusing sikit, pusing kat celah ni. Macam tu. Jadi yang crown ni akan selit kat celah dia. Okey. Dia nanti kunci, tak boleh tarik. Lepas tu dengan washer ni, washer clutch plate. Dekat pas ni pun ada washer dia tu. Dekat sini untuk AutoShoe ni akan ada washer kat. Washer macam ni. Okay, dia duduk kat dalam ni. Okay, ni jangan lupa.